dan salam sejahtera, salam adal nama saya Muhammad Hasif Aiman bin Ahmad Syukri hari ini saya akan membentangkan tajuk perkembangan pengurusan kurikulum sejarah sekolah rendah serta ciri-ciri guru sejarah yang berkesan jadi dalam pembentangan ini saya akan menerangkan bagaimana mata pelajaran sejarah di sekolah rendah telah berkembang dari masa ke masa ia bermula dari zaman KBSR ke KSSR sehinggalah Semakan terkini dalam era digital sekarang Seterusnya saya juga akan jelaskan Apakah ciri-ciri uh, yang menjadikan uh, seorang guru itu uh, Benar-benar berkesan dalam menguruskan uh, Dan menyampaikan pengajaran sejarah di bilik belajar Jadi kita lihat slide yang kedua pengenalan uh, Mata pelajaran sejarah merupakan asas penting Dalam membentuk uh, jati diri Semangat patriotisme dan identiti kebangsaan dalam kalangan murid sekolah rendah. Dan yang kedua kita lihat pengajaran sejarah telah melalui perkembangan kurikulum yang berterusan selaras dengan keperluan pendidikan abad ke-21 dan yang ketiga Kementerian Pendidikan Malaysia KPM menekankan pendekatan bersepadu berfokus kepada pemikiran sejarah dan nilai murni dalam pengurusan kurikulum. Jadi kalau kita lihat seperti yang kita tahu Mata pelajaran sejarah ni ialah asas penting dalam membentuk jati diri Dan uh, semangat cinta akan negara dalam diri murid-murid Jadi kalau kita lihat melalui sejarah ni Murid ia belajar menghargai perjuangan tokoh terdahulu lah Dan dia faham asas usul negara kita Jadi dia seiringlah dengan perubahan masa iaitu pengajaran sejarah ni Ia telah melalui banyak perkembangan dan penambahbaikan dalam kurikulum Supaya dia selaras dengan keperluan pendidikan abad ke-21 Jadi di sini KPN telah menekankan supaya pengajaran ni Ia tidak sekadar hafalan fakta Tetapi dia menggalakkan pemikiran sejarah lagi Dan kemahiran berfikir aras tinggi kebak Jadi ia bukanlah bermaksud murid ni bukan hanya tahu apa yang berlaku Tetapi mengapa sesuatu peristiwa tu berlaku Dan apakah pengajaran daripadanya jadi kita lihat perkembangan pengurusan kurikulum sejarah sekolah rendah pula. Jadi uh, yang pertama zaman awal sebelum uh, 2011 iaitu kurikulum bersepadu, bersepadu sekolah rendah KBSA Jadi mata pelajaran sejarah belum diajar secara berasingan di sekolah rendah. Yang kedua, unsur sejarah hanya diserap dalam mata pelajaran kajian tempatan. Tahun 4 hingga 6, hingga 6. Yang ketiga, kandungan kajian tempatan uh, merangkumi aspek geografi, budaya masyarakat dan kenegaraan asas. Yang keempat, matlamat utama adalah memperkenalkan murid kepada identiti negara, iaitu simbol kebangsaan dan tokoh tempatan. Jadi, uh, sebelum tahun 2011 ini, uh, mata pelajaran sejarah dia belum diajar secara berasingan di sekolah rendah. Dan pada masa itu Usus sejarah ni hanya dimasukkan dalam mata pelajaran kajian tempatan untuk murid tahun 4 hingga tahun 6. Apa yang saya katakan tadi. Dan tujuan utama ialah pada waktu itu bukan untuk mendalami sejarah pun tetapi untuk memperkenalkan murid kepada identiti negara, simbol-simbol kebangsaan dan uh, tokoh tempatan. Jadi kandungan kajian tempatan juga turut merangkumi aspek geografi budaya masyarakat dan uh, kenegaraan asas. Walaupun uh, kandungan sejarah ketika itu agak ringkas, ia menjadi asas kepada pembentukan kesedaran awal murid terhadap negara dan masyarakat tempatan. Namun begitu, uh, kekangan utama ketika itu ialah murid kurang memahami sejarah secara mendalam kerana ia hanya disentuh secara umum. Dan yang kedua, kita lihat tahun 2011 iaitu pengenalan kurikulum standard sekolah rendah KSSR. Dan yang pertama, KSSR diperkenalkan bagi menggantikan KBSR sebagai usaha memperkukuh sistem pendidikan negara. Dan yang kedua, KSSR ni ia mula dilaksanakan secara rasmi pada tahun 2011 di semua sekolah rendah. Dan yang ketiga, antara pembaharuan utama dalam KSSR ni, ia menekankan kepada pembangunan potensi murid secara holistik, menyeluruh dan bukanlah hanya akademik. Dan yang terakhir, sejarah dirancang untuk menjadi mata pelajaran teras agar murid faham akar sejarah negara. Jadi tahun 2011 ni, ia menjadi tahun yang pentinglah dalam sejarah pendidikan Malaysia. Apabila uh, kurikulum uh, standard sekolah rendah Diperkenalkan bagi menggantikan KBSR, jadi antara pembahawa utama dalam KSSR ni yang menekankan uh, pembangunan potensi murid secara menyeluruh. Jadi ia bukan hanya dari segi akademik tetapi juga sasiah, emosi dan sosial. KSSR ni juga ia melaksanakan uh, secara rasmi di semua sekolah rendah. Dan ia menjadi satu anjakan besar dalam sistem pendidikan kita. Kalau dalam konteks mata pelajaran sejarah ni, kalau kita lihat KSSR ni, ia merancang sejarah ni untuk dijadikan mata pelajaran, agar murid ni faham akar sejarah negara. Ha, dia jadikan sejarah ni sejarah teras, supaya KPM ni nak pastikan murid tu bukan sahaja tahu tentang masa lalu, tetapi faham dan menghargai warisan dan perjuangan negara. Dan uh, yang ketiga, kita lihat tahun 2014 sejarah sebagai mata pelajaran teras. <tuh> kita lihat yang pertamalah. Tahun 2014 ni ia merupakan uh, tahun penting apabila sejarah ni ia diperkenalkan sebagai mata pelajaran wajib kepada murid tahun 4. Dan yang kedua, kita lihat uh, tujuan utama ialah untuk membentuklah jati diri pelajar ni dan yang kedua semangat patriotik dan cintakan tanah air sejak di peringkat awal persekolahan dan yang ketiga kandungan kurikulum disusun mengikut tahap umur murid jadi apa yang saya dapat ulaskan tahun 2014 ni ia menjadi satu titik perubahan besar lah dalam sistem pendidikan negara kita dan pada tahun ini uh, sejarah diperkenalkan uh, sebagai mata pelajaran untuk murid tahun 4. <coughs> dan langkah ini ia diambil sebabnya pihak kementerian ni ia nak pastikan uh, nilai patriotik dan uh, semangat ciptakan tanah air diterakkan uh, seawal mungkin. Dan perkara ini penting uh, supaya murid ni ia faham perjuangan dan pengorbanan generasi terdahulu sejak bangku sekolah. Jadi kalau kita lihat kandungan kurikulum ni, ia disusun mengikut tahap umur. Jadi ia bermula dengan topik mudah seperti sejarah diri dan keluarga, kemudian dia berkembang kepada topik lebih luas seperti sejarah tempatan dan negara. Jadi dengan pendekatan ni, murid akan faham pembelajaran ni ia berperingkat, iaitu ia membantu mereka untuk menghargai sejarah Negara secara lebih mendalam Kita lihat pula slide yang ke-6 Yang ke-4 Tahun 2017 KSSR iaitu semakan 2017 Kurikulum sejarah disemak Semula untuk menyesuaikan Dengan kurikulum standard sekolah menengah KSSM Dan uh, untuk penambahbaikan utama Ia termasuklah kandungan sejarah ni Ia disusun semula supaya lebih relevant dan progresif. Jadi tujuan saya makan dia untuk pastikan uh, kesinambungan antara sejarah sekolah rendah dan menengah. Jadi kalau apa yang saya dapat membuat kesimpulan berdasarkan slide ni uh, pada tahun 2017 KSSR ni ia semak semula untuk kenalkan sebagai KSSR semakan 2017. Jadi tujuan dia untuk menyesuaikan kandungan sejarah sekolah rendah dengan uh, menengah. Jadi antara penambahbaikan utama uh, ialah penyusunan semula kandungan supaya lebih relevan dan progresif dan sesuai keperluan murid. Penekanan uh, turut uh, diberikan kepada kemahiran berfikir aras tinggi kebat serta kesindambungan topik agar pelajar kita ni dapat uh, ia kaitkan apa yang dia belajar di sekolah rendah dengan pelajaran di sekolah menengah nanti. Jadi perkara ni ya bermakna kepada pelajar kita supaya tidak akan terputus kesinambungan tu ilmu sejarah ni apabila dia naik ke tahap yang lebih tinggi. Dan kita lihat pula slide seterusnya slide yang ketujuh. Era kontemporari pada tahun 2020 hingga sekarang. <coughs> Kurikulum sejarah kini ia selaras dengan pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPN iaitu 2013 hingga 2025. Dan yang kedua, pengajaran menekankan kemahiran abad ke-21 iaitu pemikiran kritikal, komunikasi dan kreativiti. Dan yang ketiga, penggunaan teknologi digital, uh, video interaktif dan peta sejarah digital digalakkan. Jadi, uh, kini kita masuk ke era kontemporari iaitu dari tahun 2020 hingga sekarang dan uh, kurikulum sejarah ni dia diselaraskan dengan PPM. Dalam era ni kalau kita lihat pengajaran sejarah ni dia beri tumpuan kepada kemahiran abad ke-21. Sebabnya pemikiran kritikal, komunikasi berkesan dan kreativiti ni. Dan uh, guru ni dia digalakkan untuk gunakan uh, pelbagai teknologi. Sebab apa? Supaya uh, keadaan ni dijadikan uh, bahan pembelajaran sejarah lebih menarik interaktif dan uh, sesuai dengan gaya pembelajaran generasi muda yang lebih dekat dengan teknologi maafkan saya dan kita lihat uh, slide yang ke-8 ciri-ciri guru sejarah yang berkesan <coughs> iaitu uh, perancangan dokumen perancangan dan dokumen guru yang pertama ia menyediakan rancangan tahunan dan buku rekod mengajar dengan mengikut peraturan dan yang kedua Rekod pelajaran ni ia perlulah lengkap dan dikemas kini setiap minggu Dan jadual waktu dia pula Pula mestilah disediakan dan ditandatangani, ditandatangani oleh pengetua dan guru besar Jadi yang pertama Guru sejarah ni ia yang berkesan ia perlu menyediakan perancangan dan dokumen pengajaran dengan, dengan teratur Supaya apa? Supaya rancangan tahunan dan Buku rekod mengajar ni Ia perlu disediakan mengikut uh, Garis paduan KPM Dan rekod uh, pelajaran juga Mestilah lengkap dan dikemas kini Setiap minggu Supaya apa? Supaya pihak sekolah ni Ia dapat menilai perkembangan pengajaran Dan uh, Perkembangan pengajaran dengan baik Supaya apa? Supaya jadual waktu ni Ia perlu ditanda tangani Oleh pengetua atau guru besar sebagai tanda pengesahan dan rasmi. Jadi kalau kita lihat semua ni, ia menunjukkan uh, tahap profesionalisme uh, seorang guru itulah serta kesediaan untuk uh, memastikan proses ni berjalan dengan lancar. Itu proses pembelajaran. <coughs> dan kita lihat juga yang seterusnya perancangan pengajaran dan pembelajaran. PNP, P dan P. Rancangan harian membantu guru merancang objektif isi pelajaran, kaedah dan penilaian. Jadi objektif pembelajaran perlu uh, perlu ada spesifik dan boleh dicapai iaitu kognitif, efektif dan psikomotor. Yang kedua, realistik dan sesuai lah dengan tahap murid tu. Dan yang ke dan yang utamanya isi pelajaran iaitu perlu berkaitan dengan objektif dan kehidupan seharian dan menarik mencabar dan bersesuaian dengan pelbagai tahap kebolehan murid dan apa yang saya dapat ulaskan uh, dalam perancangan harian ni guru perlu meletakkan objektif pembelajaran yang spesifik dan realistik jadi objektif ni ia perlu sesuai lah dengan tahap kognitif murid tu <tuh> dan uh, rancangan harian ia dapat membantu guru untuk menentukan apa yang hendak diajar itu bagaimana untuk sampaikan dan bagaimana untuk dinilai. Dan kawan-kawan uh, uh, isi pelajaran ni juga saya rasa perlulah menarik dan mencabar agar murid ni tidak bosan. Contohnya kalau kita boleh ambil uh, guru ni dia boleh gunakan aktiviti lakonan sejarah, kuis interaktif atau penggunaan uh, artifak supaya murid lebih terlibat. Jadi dengan cara ni Pengajaran sejarah ni pasti lebih bermakna Ataupun uh, mudahlah difahami Dan slide seterusnya kita lihat Kemahiran komunikasi yang baik Yang pertama Pandai menyampaikan cerita sejarah dengan gaya bercerita Atau yang hidup dan bersemangat Yang kedua Mampu menarik perhatian murid melalui suara, ekspresi dan soalan rasangan Dan akhir sekali memberi peluang murid Berkongsi pandangan dan pendapat <tuh> Jadi ciri kedua ialah uh, Kemahiran berkomunikasi yang baik Iaitu seorang guru sejarah Perlu pandai menyampaikan cerita sejarah Dengan uh, gaya bercerita hidup yang semangat <tuh> Dan uh, gaya penyampaian yang menarik Dia perlu menarik intonasi suara yang sesuai Ekspresi suara, ekspresi wajah yang meyakinkan mampu menarik hati muridlah sepanjang pembelajaran. Dan guru ni ya perlu gunakan uh, soalan rasangan bagi menggalakkan murid untuk berfikir. Selain itu guru ni juga harus beri peluang kepada murid-murid supaya apa supaya dapat berkongsi pandangan dan uh, pendapat. Jadi komunikasi dua hala tu sejarah uh, jadi lebih efektif ataupun lebih aktif dan menyeronokkan. dan kita lihat juga slide peka terhadap tahap dan dan minat murid. Yang pertama, ia dapat menyesuaikan kaedah pengajaran mengikut tahap umur dan kebolehan murid. Dan yang kedua, menggarakkan penyertaan aktif melalui aktiviti kumpulan, lakonan dan perbincangan. Dan yang ketiga, sentiasalah memberi bimbingan dan motivasi kepada murid Jadi ciri ni, uh, ia kepekaan guru terhadap minat murid Jadi setiap murid ni, ia perlu faham tahap kebolehan dan cara belajar yang berbeza Jadi gurulah perlu ambil peranan Jadi guru perlu sesuaikan juga kaedah pengajaran ni Dengan uh, mengikutlah umur atau tahap kebolehan murid jadi kalau kita lihat contohnya bagi murid yang aktif guru boleh uh, menggunakan <coughs> aktiviti kumpulan, uh, lakonan sejarah atau perbincangan kelas. Dan guru juga dia perlu sentiasa memberi bimbingan dan uh, motivasi kepada murid supaya apa supaya mereka uh, tidak mudah putus asa dan terus berminat untuk belajar sejarah ni. Dengan uh, cara ni kalau kita lihat kuasaนิ pembelajaran ni ia menjadi lebih inklusif dan menyeronokkan untuk semua murid Akhir sekali kesimpulan apa yang saya dapat secara keseluruhannya pengurusan kurikulum sejarah sekolah rendah ni ia berkembang selaras dengan perubahan sistem pendidikan negara dan keperluan murid abad ke-21 dan yang kedua kurikulum ni lebih dinamik interaktif dan berfokus kepada penerapan nilai patriotisma serta pemikiran sejarah yang kritikal. Dan yang ketiga, kejayaan pelaksanaan kurikulum ini sangat bergantung kepada peranan guru sejarah yang berkesan dan bukanlah sekadar penyampaian fakta tetapi sebagai pemudah cara dan pembimbing nilai. Jadi apa yang saya dapat simpulkan daripada kesimpulan ini juga, kita dapat lihatlah bahawa pengurusan kurikulum sejarah ini uh, telah berkembang dengan sangat pesat. Dari zaman KBSR hinggalah ke KSSR dan uh, semua perubahan ini menunjukkan usaha berterusan daripada Kementerian Pendidikan kita. Jadi kurikulum sejarah ini bukanlah sekadar untuk menyampaikan fakta tetapi untuk berperanan membentuk pemikiran sejarah, semangat patriotik dan identiti kebangsaan. Jadi kawan-kawan, kejayaan pelaksanaan kurikulum ini tadi kita lihat ia bergantung kepada peranan guru sejarah yang berkesanlah dan bukan hanya saja untuk menyampaikan fakta tetapi Supaya apa? Supaya pemudah cara dan pemimpin nilailah kepada murid dan generasi muda. Jadi, kawan-kawan, uh, berdasarkan apa pembentangan saya pada kali ini, ada apa-apa soalan daripada kawan-kawan semua? Tak Jadi, ada. Sepian, ada. Tak ada? Tak ada. Tak ada. Okey, bagus. Terima kasih.